We are living in zaman yang sangat-sangat stress, sangat-sangat laju. Everyone mengejar dunia dan sampai lupa nak jaga kesihatan badan. At the end of the day, diorang akan burn out. Dr. Azri Aizat Ruhaizan atau Dr. John adalah seorang integrative medicine practitioner yang berkhidmat di Sky Hill Clinic di Shah Alam. I can feel ni. Itu memang tepi pancreatic cancer. Bersama saya Dr. Roland Victor. Satu benda yang and one of the worst stress can happen bila you makan tak sedap. Doktor, saya punya culture kena makan nasi. Zaman moden. That every second of your life you either earn or less. Satu medic show. Episod kali ini dibawakan khas oleh Wellcare. Wellcare merupakan suplemen kesihatan yang berasal daripada Canada. Antaranya yang menarik ialah Wellcare mempunyai suplemen-suplemen yang ada mixture ataupun kombinasi yang menarik. Antara yang ni CoQ10 100mg dan juga vitamin B6 dan juga B12. So kebanyakan orang yang ada rasa keletihan, kurang bertenaga, tak ada semangat, CoQ10, B6 dengan B12 kita boleh gunakan. Selain CoQ10 dengan B6 dengan B12, ada juga suplemen-suplemen lain seperti multivitamin B complex, omega 3, well boost untuk masalah seperti yang kekurangan zinc, vitamin C dan vitamin D, dan juga flex formula tablets yang mempunyai kalsium, magnesium, zinc dan juga vitamin D. Semua suplemen Wellcare ni boleh didapati di farmasi-farmasi berhampiran anda ataupun pergi kepada link di bawah untuk tahu tentang produk-produk Wellcare. Okay, what's up everyone dan selamat datang ke lagi satu episod Lesung Batu Medic Show bersama saya Dr. Roland. Dan hari ni saya bertuah ada member daripada geng-geng TikTok online mendatang. Topik kita hari ni ialah tentang adrenal fatigue. Apa benda binatang adrenal fatigue ni? Okay, bersama saya tidak lain dan tidak bukan Dr. John. Hi. Welcome. Hello, welcome. Thank you. From the Sky Hill Clinic. Ini Sky Hill, ini Sky Clinic. Tapi hari ini kita bersama dalam satu discussion tentang adrenal fatigue. So, you nak lesung ke tak? Boleh. Lesung. Betul. Jom, lesung dulu. Why not then? Ha. Bukan selalu datang sini, ni Dr. Roland ni. Okay, jom. So, Dr. John. Okay. Dr. John banyak lihat tentang isu-isu masalah hormon sama betul dengan saya. Kita betul boleh katakan we live in the same genre lah. Betul. Okay, genre. So, adrenal fatigue ni. Apa benda ni adrenal fatigue ni? Okay, apa yang saya cakap yang boleh bagi tahulah. We are living in zaman yang sangat-sangat stress, sangat-sangat laju. Everyone mengejar dunia, I can say, kan? Semua kejar dunia dan sampai lupa nak jaga kesihatan badan. So, at the end of the day, diorang akan Burnout. Yes, betul. That's the word. Burnout lah. Okay. So bila kita cerita tentang adrenal ni kepada semua kat luar sana, no? Adrenal ni merupakan salah satu kelenjar. Betul. Hormon yang duduk di atas ginjal, atas kidney kita. Okay. Apa fungsi adrenal gland? Okay. Fungsi adrenal gland lah. Thank you lah untuk lead saya. Okay. Acar je. Okay. Adrenal gland ni dia macam Dr. Roland cakap. Di atas buah pinggang. Saiz dia besar. Biji anggur, kecil je. Kecil je. Lelaki dengan perempuan dua-dua ada adrenal gland. Sebab itu fungsi dia dihasilkan hormon. Dia bukan hormon sajalah, dia ada layer dia yang kita tengah bincang hari ini sebab hormon. Kita we are treating hormon, kan? Betul. So, yang paling penting kalau kita stres, kita akan keluarkan kortisol, stress hormon. So itulah organ yang mengeluarkan stress hormon tu. Betul. Tapi hakikatnya kita semua zaman sekarang terlalu stres, kortisol kita keep producing, I don't know, for the past 10 years, 5 years, kita 24/7 keep producing kortisol, lama-lama kita punya adrenal gland dah penat. Itu yang kita panggil adrenal fatigue. And kesan dia, macam Dr. Roland mesti tahu pasal pregnenolonsti, kan? Bila kita terlalu fokus, our adrenal gland terlalu fokus untuk hasilkan kortisol, hormon-hormon lain tak dapat nak dihasilkan. Betul. Itu satu benda yang bagi saya always, saya selalu katakan, kortisol ni ialah dia boss. Dia boss besar, dia tycoon lah, dia mafia, segala mafia dalam dalam segmen hormon ni. So, kalau dia dalam situation krisis, dia akan tapau semua kolesterol tu untuk buat pregnenolone. Betul. So, dia akan tinggalkan hormon-hormon seksual macam estrogen, testosterone semua tak dapat. Dia tapau semua.
Dan kesian lah, saya lagi kesian kepada orang-orang perempuan sebenarnya. Sebab kebanyakan macam Dr. Roland, banyak passion lelaki. Ya. Kita orang banyak passion perempuan. Dan dia lain macam ni, Sky Clinic atas ni, Sky Hill macam ni, dia ada curve sikit. Sky Hill Clinic dia banyak passion-passion wanita yang datang sebab apa, nak jumpa Dr. Linda kan. So, kebanyakan orang wanita, dia punya sex hormone tu, terutamanya testosteron, keluar daripada adrenal gland. Yes, correct. Bila dia orang terlalu stres, testosteron dah akan jadi sangat-sangat rendah. Dia akan efek terhadap badan tu memang teruk lah. Kepentingan testosteron, I can tell you lebih banyak. Tapi yang paling penting, brain lah. Memory akan drop, confidence level akan drop. You imagine, kebanyakan yang datang, patient datang Sky Hill, bukannya orang biasa-biasa. Kan? Leader. So, bila confidence level, bila at certain age, confidence level dah drop, macam mana dia nak lead anak-anak dekat bawah kan, betul tak? So memang affected sangatlah terhadap sakit-sakit saya yang datang. Okay, so kebiasaannya you akan tengok mixture lah, lelaki perempuan punya. Betul kan? Okay, ha. Samalah. Okay, apa simptom orang ada adrenal fatigue ni? Apa biasanya kalau nampak masuk klinik je? Kalau saya selalu dekat TikTok kan, saya selalu cakap orang ada adrenal fatigue ni, dia waktu paling aktif, bukannya waktu siang. Waktu lepas dinner tu, waktu mereka paling aktif. The whole day tu dia rasa lemau gila, penat, rasa macam tak ada energy, macam tak cukup tidur. Tapi bila lepas certain masa waktu malam tu, dia rasa waktu tu paling dia efektif buat kerja. Padahal kau ada masalah sebenarnya, kesihatan badan. Nombor dua, craving. Of course lah, ramai orang craving benda-benda. Contohnya craving makan manis, makan masin. Itu salah satu tanda adrenal fatigue lah. Yes, tapi ada banyak juga sebab kenapa craving ni. Because kalau kita lihat pada cortisol ialah apa, glukokortikosteroid. Betul. So tengok perkataan asas dia, glukokortikosteroid. So memang dia akan minta you pergi ambil gula. So you want to, dia akan cuba mencana you untuk pergilah ambil benda-benda manis, fast breaking sugar, high salt, dia akan buat you crave. So when dia macam ni, kenapa macam female masa datang bulan, technically the estrogen level is low kan. Okay. So apa benda yang substitute dia? Cortisol lah. So dia akan crave. Akan crave. So besides those symptoms, apa lagi yang biasa you lihat kalau selain fatigue tu? Sexual akan drop. Akan drop. Sexual libido. Libido drop. Akan drop. Another thing is berat badan pun ada. Berat badan memang tak boleh nak manage lah, especially dekat bahagian abdomen. Sebab sebelum ni memang high cortisol akan accumulate-nya lemak dekat bahagian store, abdomen. Store, because store. You're dalam krisis kan. Betul. Bila cortisol ni stress kan. So krisis ni apa? Store fat. Saya selalu belajar pasal hormon ni kan. Kita relatekan dengan kenapa badan kita act macam tu tau. Mesti ada sebabnya. Turun naik hormon ada sebab. Contoh kalau kita, saya selalu cakap dengan patient, stress situation ni saya selalu cakap kena kejar anjing lah. Kalau you guys bayangkan waktu muda-muda kena kejar anjing, boleh lagi lari. Walaupun you guys perempuan, walaupun you besar mana pun, you still boleh lari. Tapi once you dah berusia ni, you dah ada dalam keadaan adrenal fatigue, kena kejar anjing, confirm kena gigit. Tak payahlah nak cuba lari pun. Betul. Pasrahkan betul, je lah. Betul. It's just macam fight and flight respond lah dalam badan kan. And then kita lihat macam they cannot go. Lepas tu sampai dia crash. Betul. Dia crash. Tapi bermaksud crash ni bukan maksudnya badan tu tak produce cortisol langsung. Tapi dia produce dalam bare minimum. Betul. Bare minimum. Kalau check hormon still ada lagi. Tapi dia tak optimum macam yang sepatutnya lah. So biasanya kalau like on your side kan, What numbers you looking at? Apa yang you akan kata macam, wah ni teruk ni? Kebanyakannya yang 100 plus-plus tu memang teruk lah. Lepas tu kena correlate juga dengan DHEA. DHEA kan mother apa? Hormon, sex hormon punya precursor eh? Precursor. Okay. Sebelum. So untuk maklumat semua, DHEA pun adalah satu hormon yang dibentuk oleh kelenjar adrenal ni. Selain DHEA, another one more hormone yang boleh buat juga is progesterone. Betul. So biasanya perempuan yang lepas habis menopause, dia rahim dia tak buat banyak sangat progesterone. Betul. So progesterone tu dia akan substitute melalui adrenal gland. So adrenal gland ni nanti buat multiple function. Itu lah. So dia akan drive down lah. So dia akan rasa macam, aku nak juggle 2-3 benda. So dia akan adalah all the hot flushes. Betul. And all the symptoms. So DHEA,
dihydroepiandrosterone kan? Betul. Okay, ni pun adalah satu hormon yang memang kita ada dalam badan. Apa yang you miripkan DHEA tu? I selalu miripkan dengan seks hormon lah, testosterone. Sebab at the end of the day, DHEA akan hasilkan testosterone, akan hasilkan estrogen. That's why orang lelaki pun ada estrogen walaupun tak ada ovary, tak ada rahim. Betul. That's why orang wanita walaupun tak ada testis still produce testosterone. Betul. In daripada a small DHEA. Amount. In a small amount. Betul. So I see DHEA dia macam satu driving punya hormon. Dia macam firepower sikit. So kalau DHEA tu pun rendah, orang tu rasa macam dia tak ada drive, dia tak ada mood, dia tak ada drive. Dia drive ni ibarat saya dalam segmen hormon ni macam dating tu. Dating eh? Dating. Kenapa? So kalau you tak ada drive tu, you tak ada pursuit untuk try. Kalau banyak sangat drive macam bahaya. Bahaya pula. Sebab tu kalau banyak sangat drive, you akan perasan dalam budak-budak remaja, they have high level of DHEA. And that's why you see dia punya skin tu very oily. Betul? Oily. So jadi oily breakout. Breakout. So dia akan ada yang hyper sebum production. I see. So because of the DHEA, so it's like a pursuit. So that time, masa time remaja tu, dia punya drive ni kita tengok opposite gender tu memang heightened. Betul. So the pursuit tu very high. So but it's good to have a good DHEA level, a good cortisol level. Tapi bagi saya, dia kena pastikan dia in check lah, in balance. Balance lah. So kita sebut pasal hormon, kena balance tu tak ada. Betul, itu memang kerja kita lah, hormon balancing. Okay, so kalau ada lelaki, ada tak pattern lain? Ada perempuan, ada pattern lain tak you lihat? Kalau adrenal fatigue. Adrenal fatigue lah. Kebanyakan orang lelaki lah, saya nampak yang teruk sangat, memang teruk sampai dia dah nampak tanda-tanda kat badan. Ya, memang datang buncit. Sebab terus tu. Buncit, lepas tu dia orang punya pigmentation. Oh, okey. Dia berlaku dekat badan dia. Sebab kat orang lelaki ni takkan kisah pigmentation ni. Orang perempuan naik sikit pigmentation dah start ambil apa-apa produk nak bagi putih balik kan. Tapi orang lelaki tak kisah, lantak lah. Selalunya pigmentation akan berlaku dekat bahagian-bahagian yang skin folded area. Dekat mana? Dekat kita punya tapak tangan ni, dekat belakang tapak tangan, siku, lutut. Ada juga kat bahagian sini. Tapi tengkuk kat sini semualah. Tengkuk pun kadang-kadang disebabkan oleh insulin kat resistant. Yes, insulin kan? Itu pun lagi satu pun yang ada. Itu topik yang next topic pula. Okay, so kepada sesiapa yang biasanya ada isu tentang masalah adrenal fatigue ni, memang starting kita akan tengok pada simptom. Bila kita orang datang jumpa kami sebagai wellness doctor ni, kita akan technically buat a medical audit lah, tengok lifestyle dia. Betul. Apa dia makan. Itu paling penting kan? Itu paling penting. Itu yang core. Kalau kita dah buat benda tu, kita dah 90% sure dah apa kita kena. Kalau kita tak buat, apa maksudnya tu? Maksudnya we are just doing the, kita jadi KK lah. Jadi KK. And kita nak buat bisnes lah sebenarnya. Betul, betul. Lah. Kita tak boleh je tanpa tanya semua benda kita tak betul kan. Betul. Patient akan keep datang ambil ubat kita. Betul, tak ada. Tapi benda ni is to look at to fix certain thing for long run. Satu lagi, selain symptoms yang kita tengok, the auditing ataupun kita tanya soalan-soalan ni dari segi lifestyle, gaya hidup, dia punya stresses pun sangat penting. Ada orang dia mungkin ada duit tapi nak handle company dia merata-rata. Betul. Pun jadi banyaklah faktor dia. Banyak faktor. So bila kita lihat pada stres ni, dia macam you katalah macam kena kejar anjing lah. Ya, yeah, betul. Okay, dulu kita dalam gua mungkin kena kejar dengan saber tooth tiger apa-apa. Sekarang ni stresses tu dah berubah. Kita ada family stress, economic stress, political stress. Betul? Baca berita pun stress. Betul? Lepas tu ada yang, another one more thing yang saya rasa, is a hidden stress. Ya. Yeah. Which is driving. Driving. Memandu. Sebab apa tau? Bagi saya, I tengok satu trend dalam pesakit. I macam ada rekod sikit lah. Okay. I always ask them, okay, how far is your work from home? Jauh tak? Mesti ada kesan eh? Ada kesan. Because kenapa tau? Sebab apa? Kalau you jenis yang memandu kerja kat KL, tinggal kat Seremban, hari-hari ulang alik. Okay. Agak satu hari berapa jam dekat on the road? 3 jam? Memang lama. Satu setengah jam? Okay. And then you akan bawa kat highway. Kalau kau bawa kereta kat highway, ada tak you akan bawa 40 km sejam? Takkanlah, memang tak ada takkan kan? Okay, so. Tapi highway pun dah jam sekarang. Okay. Kita lupakan jam itu tu. Tapi kalau lah dia masuk lane 3, dia akan tekan. Okay. So kalau dia tekan tu, what happens? Kalau you bawa 40 km, 50 km, you akan cruise macam bawa kat taman. Tengok ni santai. Ada santai kan? Okay. Press the pedal, it goes to 90, goes to 100, 120, 130. Nanti AES akan datang. Lepas tu, okay, you stress tak?
The more you focus, the more you focus, what do you need? You need concentration. Hormone, yes. So you need cortisol. You don't need estrogen. You don't need testosterone. Betul? You don't need thyroid. Tapi you will need cortisol to stay sharp. Betul. So bila benda tu akan ada, you spending lah the cortisol. Uh-huh. You can spend the cortisol. So so tak kalau nampak, kita tak rasa benda tu. Yeah. Kan? So kalau you buat hari-hari macam tu. Betul. Hari macam tu. Then another one more thing is the environment. Itu paling yang tu paling saya, itu sebenarnya saya selalu cakap, cabaran dekat kita ni zaman sekarang ni berbeza dengan orang dulu-dulu. Kita punya cabaran, kita nak, kita punya chemicals, all microplastic, and memang environment, daily activity kita involve with toxins. Kalau orang yang tak ada ilmu, tak tahu lah tentang apa benda toksin yang ada dekat betul, sekeliling betul. Kita itu, kan. Itu sebabnya kena, mereka kena belajar juga sedikit ilmu tu apa nak elakkan. Betul. Dia tak boleh kita hanya tonton kat TikTok, live, tanya 1001 soalan tapi tak buat apa-apa. Betul lah. So sometimes kita punya rakyat pun macam tu. They just like to ask but they don't want to solve. They just want to live in that situation. Another one more thing tentang kortisol ni pun is tekanan darah tinggi. Betul. Itu pun salah satu benda yang saya rasakan some people bila kita nampak isu ni sebab dia tak check cortisol level, they immediately prescribe antihypertensive. Kasi channel blocker, beta blocker, tapi they not see okay, what is the predisposing position yang kenapa? Kenapa? Apa pepatah yang dia cakap? Apa monkey do. Sekarang ni monkey pox je ada. Lagi satu kalau diorang cakap apa, your eyes can't see what the mind can, apa macam mana? Lupa pepatah. Kalau maksudnya kalau kau tak ada ilmu tu, memang kau takkan cari for the source of problem tu lah. Maksudnya kalau kau tak tahu kenapa darah tinggi ni terjadi, macam mana darah tinggi ni terjadi, you're just blinded lah. Ya yeah. Just blinded lah. Itu betul. Yang korang belajar bagi ubat je. Alamak, ni macam bash pula. Tak apalah. Tak apa eh? Kena juga. So, apa tanda-tanda lain? Okay. Simptom lain. Apa ada? Simptom berkenaan lain dengan blood pressure tadi. Orang yang ada masalah adrenal fatigue selalunya kalau dia duduk lama, lepas tu dia bangun mesti rasa nak pitam. Hypo lah. Dia akan ada macam syncopal attack dia akan makan. Seolah-olah macam ada syncopal attack. Another thing is mood. Mood you dah tak best buat macam benda-benda yang you guys yang kita suka dulu, kita dah tak rasa lah best. Sebab kan tak ada cortisol. Betul. Dia akan rasa macam apa-apa dia buat pun dia macam tak ada fulfillment macam tu. Dia tak ada nikmat buat apa-apa. Dia tak suka. Dia tak suka kena shock macam tu. Dia rasa always depressed and everything. Betul. Biasanya what would you do? Selain buat blood test, biasanya orang tanya apa test nak buat? Apa test yang you akan buat biasanya? Untuk check cortisol ni? Jarang kita buat. Tapi saya sebenarnya boleh je buat. Kita malas nak buat. Kenapa? Kenapa? Daripada darah dah tahu dah dia ni. Yalah bukan. Bila you buat ujian darah, biasanya apa select, rephrase the question. Macam apa yang you akan buat untuk check cortisol? Blood test you dah kata blood satu. Test, yes. Test paling tepat sebenarya daripada saliva kan. Daripada tapi mahal. Mahal gila. Takkan kita nak blood test boleh lah pun, kalau nak. Blood test pun boleh tahan mahal. Nak buat saliva lagi lah mahal. Lepas tu urine test pun boleh juga. Kerap tak you use urine test atau kita memang fokus on blood je. Blood je lah. Senang. Okay. So any specific time you ambil ke? Oh, of course tak boleh. Sebab kita nak check hormon. Cortisol ni dah ada rhythm dia. Cerita sikit ni. Orang kena tahu rhythm. Okay, cortisol. Kenapa Tuhan provide you dengan cortisol? Sebab dia tahu dia punya hamba ni, dia punya manusia ni dia akan stres. Dan stres tu sepatutnya waktu pagi, siang, betul lah. That's why cortisol kita akan start naik seawal 6 pagi. Sebab kalau orang Muslim nak bangun subuh, pergi betul kerja, nak ada jam lagi. Before pukul 12, actually your cortisol dah start drop. That's why lepas lunch tu biasanya memang akan ngantuk. Itu tanda-tanda orang ada simptom lah, orang yang ada masalah adrenal fatigue ni. True. Dan petang akan drop, rendah malam, apatah lagi. Tapi hakikatnya kita zaman sekarang 24/7 tinggi je. Sebab stres je manjang. Betul. So biasanya cortisol ni seperti John katakan, memang dia akan start pada waktu subuh tu, dia akan mula naik. It goes up at the peak time sebenarnya macam pukul 10 pagi.
Pukul 10 pagi 11 is the peak time. Lepas tu bila masuk tengah hari, lepas you dah makan tu, kalau you dah buat IF and everything, okay, time you makan tu, by pukul 3 cortisol tu akan ada dip, dia akan mula drop. The curvature dia akan drop, dia akan drop. Tapi biasanya bila orang drop ni, dia faham macam, even macam time kerja lah, bila dah sampai macam pukul 4 semua, you are already chilling down. Dia macam descend, macam kapal terbang nak mendarat, okay, yeah, now, sekarang nak masuk landing. Betul lah. Sebab badan kita pun dengan ajaib sekali akan buat preparation untuk masuk pada zone rehat, the chill zone. So like after dah masuk time petang ni, melatonin will already start to kick in. Betul. So dia akan mula naik, akan menggantikan kortisol ni. Melatonin ni adalah satu hormon yang dikeluarkan oleh otak kita berdasarkan how much of light kita ada. Tapi masalah kita ni, rumah kita ada artificial lighting. Lepas tu buat TikTok live pukul 11 malam, guna headstand banyak-banyak. Melatonin pun takut. Melatonin pun dia balik rumah. So you increase the cortisol level. And then also another habit is banyak orang yang minum kopi semua sebelah petang. Betul. Dia akan buat what I define as a cortisol correction. So bila cortisol correction tu berlaku, maksudnya dia akan, dia akan self-adjust, right? Dia akan naik kan. So dia akan make the landing point tu jauh lagi. Betul. So lepas ni pukul 7 semua dah chill, pukul 9 baru chill. So what's the best time nak minum kopi? Pagilah. Pagi. If you really want, it's pagilah. Tapi nanti your body akan depend on kopi. Then don't take kopi lah. Betul. So bagi saya, saya jarang sangat minum kopi. Sama. Sekali-sekala je. Air kosong tak adalah, air masih seketir tarik lah kadang-kadang. Yeah. Tapi I like my tea. Seriously, I like my tea. But I will cut down on my ni. So this is the thing kan. Ni menarik ni, tanya ni. Sebab dia usah tanya ni. Kita tahu, kita doktor kan. Kita tahulah yang mana kita nak cheat kat mana, yang mana kita nak stay. Bagi saya, I have this issue with people yang kata tak boleh minum gula langsung. So I'm against that thing. I kata, for me the thing is, okay, it is impossible that biologically kita punya receptor of sweet is at the tip of our tongue. Kenapa kena ada benda tu? Kenapa mekanism tu ada? Mesti kena ada lah kan. Maksudnya kan, okay, kenapa kita anggap sugar ni as a form of treat lah? Rasa suka je kita ada kick, rasa buah je kita ada. Tapi sekarang memang kita tahu lah, buah-buah kita semua GMO. Memang dia memang dia hype dengan gula. Itu macam mana. And then kalau kita semua benda tu memang terlampau manis. Tetapi example, if you just having a bit of sugar and you rasa macam, okay, I just got the sugar, I just get that kick in the morning. Sometimes I rasa confused sama ada kita nak kopi ke, kita nak teh ke, ataupun kita nak actually the sugar. To just jump start the sugar. Because cuba bayangkan kalau you main satu game bola 90 minutes per game sugar, kan? And then you nak minum Red Bull ke tak, atau Gatorade, I will drink it. Betul. Because I need the sugar to play the 90 minutes. So sebab tu, sebab tu orang dulu minum teh tarik tak ada masalah. Sebab apa? Kerja bendang. Betul. Dia gunakan cup. Dia boleh guna sugar tu, dia untuk boleh wet. Tapi kalau kita impact 100 kalori, impact, and you are burning macam pergi workout 600 kalori, 500 kalori, then benda tu tak ada makna pun. Yeah. It's just that mungkin sometimes the high intensity, the polysaccharides yang jadi isu. Tapi balik kepada this thing tadi kita bincangkan tentang kortisol, gula ni kan. And then melatonin ni. So kalau you ambil ini, banyak sangat, ini ada kena-mengena dengan planetarium medicine lah, doktor kan. Ni memang ada kan. Ni memang ada beberapa subjek ini kita lihat pada kitar alam ni. Because planetary segment ni ialah satu benda yang saya tengah study 2-3 tahun ni. Ni nanti masa khusus saya ada, akan share kan. The impact cakrawala kepada kita sangat banyak. Because circadian rhythm punya backbone is that. Kalau circadian rhythm ni ada impact cortisol tak? Yes. Ada tak circadian rhythm impact pada melatonin? Yes. Ada tak circadian rhythm impact kepada reproductive health, estrogen, testosterone, vitamin D? Mesti answer ada. Is yes, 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 yes and yes. So yang bergantung kepada matahari ni bukannya Superman je. Tak ada. Kita semua memang adalah Superman. Kita semua Superman. Because there is one interesting study. Dia peer reviewed that showed how our mitochondria can be charged by just sunlight and far infrared. Oh yo. Yes. I thought CoQ10 je. No, you thought only chlorophyll je boleh buat kan? Tak boleh. We can do it. That's right. Then soalan, bawa kepada satu soalan yang I fikirkan, kenapa kebanyakan petani lelaki, dia pergi bendang, dia shirtless.
panas? Bukan sebab panas. Dia tak bukan panas. Because they can charge up the sun. Dia tak tahulah untuk apa dia buka baju tu. Tak tahulah, kita kena tanya dekat interview. Sebab kalau dia tengok pada environment yang macam environment macam soil ni, dia ada lecak, ada semut, ada serangga semua ada kan, tapi selamba je. Betul. So they, you can actually charge your mitochondria. Okay. Wow. Blood test, saliva, urine. Urine. Apa beza tiga-tiga ni? Dia punya yang paling accurate saliva kan. Blood test, tak pasti lah yang tu doktor. Yeah, you rasa saliva. Okay, yeah. I think actually is urine, tapi urine ni jenuh sikit. Yes, leceh lah. Because kalau orang yang, bagi saya, kalau orang yang ada adrenal fatigue, the best one is to check the urine. Lagi urine 24 jam urine. Kau tahu kita bagi apa? Kita bagi satu tong. Bawa balik. Botol. Kencing dalam tong tu seharian 24 jam. And then kita akan sukat the whole total cortisol. So then we know what is the base average. So but I like to check in the morning lah cortisol. I suka check antara macam antara pukul 10-11 ni. Betul. I will tell my patient datang waktu tu, I want to take the highest peak. Correct. Kalau kita check petang-petang, kita tak dapat. Memanglah rendah. So kita, kan? Kita trying to shoot one point of angle. This is something yang biasa I akan check. I always cakap dekat my patient kan, kalau I nampak dia punya blood test tu memang ada adrenal fatigue, dia orang kan, of course dia orang akan tanya, oh, so macam mana nak betulkan adrenal fatigue ni? Balik ni you tidur 3 bulan. Tapi tak boleh lah kan, hakikatnya tak boleh. Yang macam kena hibernate tu. Kena hibernate. Tapi itulah hakikatnya, korang ni semua dah penat dah. Bukan badan mungkin rasa muda lagi, rasa tak penat. Tapi adrenal gland dalaman tu dah penat. Dia dah penat hasilkan stress hormone je yang korang minta. When you see that kan, so biasanya orang yang renah ni, apa you punya plan? Biasanya usually kita akan provide dengan, kita akan support the adrenal gland lah. First of all, hormone treatment lah kita akan bagi. Sebab apa? Esok they need to pergi kerja, handle family. Short term management, middle and long. Mesti kena ada. Tak boleh nak balik tidur 3 bulan tak boleh. Memang tak logik. Tapi macam mana kita nak tipu adrenal gland kita seolah-olah macam esoknya kita tidur adalah kita bagi hormon supplement. Dengan you ambil supplement, your body, your adrenal rasa macam, akhirnya bos aku ni tak pergi kerja. Padahal you pergi kerja ni. Tapi you dapat stress hormone tu daripada supplement. So dalam masa yang sama, your adrenal gland dapat berehat. Okay. Tapi it's not just hormone sahajalah. Selain hormon, kita boleh bagi nutrien yang penting untuk kesihatan adrenal itself. Saya baca adrenal gland ni penuh dengan free radicals, doktor. Betul ke? Tak tahu lah. Free radicals. Why free radicals? I don't know. I tak ingat lah sebab apa. Tapi that's why adrenal gland kita penuh dengan vitamin C. So nutrient, vitamins yang diperlukan oleh adrenal gland kita untuk heal balik adalah antioxidants. Okay. Vitamin C, vitamin E, B complex. Satu tu, lagi you miss, vitamin D. Vitamin D. Dia salah satu benda yang sangat penting untuk because dia memang kena masuk pada liver dan pergi kepada kidney kan. Betul. So adrenal gland pun terlibat dalam that. Kalau cakap vitamin D ni doktor, I selalu cakap kat TikTok, kalau korang tak buat blood test, at least korang kena ada kat rumah minyak ikan vitamin D. Vitamin D memang sebab apa? Semua pesakit yang datang buat blood test tak pernah apa? Tinggi vitamin D. Betul. Sebab kita stay indoor. Semua kan puteri lilin. Ya. So yeah, even though myself lah, bila I bodied my vitamin D kan, I jenis yang I naik train pergi kerja tu. So I just by going and coming back from work, I dah dapat 10,000 steps. Even in that situation. Jauh. 10,000 10,000 steps. Naik train. Jauh. Jalan daripada station, pergi drop kat KLCC, jalan 10 minit lagi. Tapi apa yang perasan, walaupun I jalan kat luar, kita ni banyak sangat ditutup dengan banyak bangunan-bangunan yang hanya macam mensilaukan cahaya. Nampak terang. So we do not get that direct sunlight. UV light tu kan tak kena. Kita tak dapat yang UV, yang far infrared semua kita tak dapat. So even I punya vitamin D pun cukup-cukup makan. So cuba bayangkan, especially in our country yang Muslim female predominantly is fully scarf. Betul. And pakai sampai lengan panjang nanti. What kind of vitamin D you dapat? Tak ada. Itu tak ambil kira lagi pakai sunblock ke tak? Lagilah tak boleh. Nak absorb apa?
kan? So banyak memang, cabaran. Memang, lah. And then that also impact fertility at one point. Betul. Because kalau vitamin D you teruk, your hormones pun affected. So biasanya your approach kepada biasanya orang yang nak dapatkan rawatan is one, memang kita akan cuba top up. And then supplementation pun salah satu benda yang kena kita. Tapi the main treatment tu saya tertinggal, minta maaf, is remove all the stress dalam badan lah. Mental saya, stress ke physical stress? Any stress. It can be banyak people. Banyak stress. Betul. Remove. People, tempat bank boleh tinggal. Remove tak? Stress bank boleh remove? Boleh remove ke tak? Boleh. Tapi provided kalau you ada duit tu lah nak bayar itulah, bank tu kan. Betul, distress balik. Stress juga. You know, macam mana? Kita memang hidup with bank. Yeah, it's just that you need to strike the balance lah. Kena manage stress. Betul. Striking the balance. Ada baca kan, cara nak manage stress ni, dia a bit renyah sikit lah. Renyah ni macam banyak benda nak kena buat. Dia cakap, listkan buku Dr. Wilson ni, pernah dengar. Listkan all the stressors dalam badan. Apa jenis yang buatkan badan you tak sihat. Lepas tu, on the good side, apa benda yang buatkan badan you happy. Lepas tu you tengok dekat anda yang buatkan badan tak sihat tu, you prioritize kan yang mana yang number one yang buatkan badan you stress. Contohnya kalau your wife, so apa kena buat? So kena pandai manage lah, maksudnya communicate dengan dia elok-elok. Dia tidur sebelah kita tak boleh tidur malam, berdengkur kuat, contoh berdengkur kuat, suruh dia tidur kat sebelah bilik sebelah ke, itu contoh je. So kita kena tackle each and every stress dalam badan. So banyak kerja lah sebenarnya nak kena buat. Yeah, actually you're right. Sebab kita kena actually find the right narrative lah. Maksudnya semua benda memang macam-macam dalam orang yang hidup zaman modern, macam-macam dia. Tapi it's just like macam mana you rasa pun boleh hidup dengan kesedahan. You tak boleh macam terkejar-kejar. Orang lain nak beli kereta besar, kau nak beli. Orang jiran you dah pindah pergi tempat lain, kau pun nak lawan. So if you keep doing that, you akan jadi, bagi term yang ketat ni, dia jadi bitchy. Maksudnya you just have tak pernah to, cukup tak that. Pernah cukup. So you kortisol tak cukup. Itu kortisol pun tak cukup. Tak cukup. So you need to think. So, tapi ada tak living certain world patient kan, lepas dia dah mengalami rawatan apa, dia ada macam self awareness kan tentang isu ni. Boleh tak kita remove dia punya, lepas dia satu point tu kita check kortisol, dia dah mula dah stabilize, we remove the medication. That's the problem. Me myself sebenarnya doktor ada masalah adrenal fatigue. So I dah started on hormone treatment more than 6 months. And after I repeat my blood test again, dia tak jadi optimum balik. Dia walaupun last time rendah, lepas tu dia tak jadi optimum yang macam kita nak. Sebab apa? Sebab saya still lagi stress. Kita tak remove stress also. That means you're not fixing the deficit. That means you're just putting a bandage. Betul. At least, tapi apa yang saya fikir, at least the hormone tu tak makin teruk. At least dia naik you lah juga. You ada pin lah, you dah lock. Dia naik lah juga, tapi naik sikit. Walaupun tak naik optimum, tapi at least dia tak makin teruk lah. So sometimes apa yang I would think about in that situation is you take the win. Maksudnya you feel better. Because jangan tengok pada numbers. Satu benda yang kita kena tengok dalam wellness medicine ni. Betul. Kalau kita rawat masalah hormon kan, it's not just to depend on the numbers kan? It's betul to see the impact emotionally, physically. I feel good, I feel energetic, I can go out and play. Tapi sama, kita akan tengok dalam sama situation dalam testosterone juga. Ada orang datang testosterone rendah sangat, macam level budak kecil. Okay, tapi dah ada 2 isteri. Okay, so kita akan do the testosterone correction. Tapi lepas kita check, lepas 3 bulan pun level dia masih naik macam 2-3 point je. Tapi dia first say, "Duk, I have no ED, I ada energy, I can go out and play." Apa lagi kau nak kan? So nanti dia kata, "Kenapa number saya masih rendah?" I said, "Don't worry, this is utilization. Hormone tu masih digunakan. So we can challenge yourself to top up more and see whether dia masuk pada zone tak. If it doesn't and you feel good, we just maintain that." Betul. So kita tak, jangan rakus je tak tengok pada numbers, numbers kan? Yeah, we're not treating numbers, we're not treating numbers, we're treating people. Betul. So people tu yang paling penting. Paling penting. So when we fix their issue, that's what we want. Don't care about the numbers sometimes. Because numbers ni macam satu benchmark je first. Ada juga patient-patient yang macam stress ni kan daripada umur 20. In fact, muda-muda pun agaknya ada dah masalah stress ni.
So ada patient-patient yang datang umur dah berusia, maksudnya umur dah lanjut gila, umur dah 50 ke, and they expect kita punya treatment ni cepat tau rawatan, padahal problem tu dah berlaku lama dah. So compare dengan orang muda ni doktor, kalau kita treat dia, mungkin treatment tu sekejap je dah boleh nampak banyak improvement. Tapi kalau orang yang berusia, you harapkan dalam masa yang singkat untuk improve banyak, susah. Dia, kita kena manage expectation mereka juga sebenarnya. And I think, and I think budak muda pun dia punya tabiat ni sekarang, mereka tidur lambat. Betul. So the melatonin kick in is too late. Betul. So so cuba bayangkan kalau daripada pukul 3 petang tu cortisol dah mula drop, tapi they keep running the cortisol until another 10 hours. So maksudnya their body memang tak boleh, tak boleh cope. Satu. Lepas tu vaping. Vaping ni dia akan push you punya nicotine receptors and everything, and ada juga relationship nicotine dengan cortisol. Banyak ya. So these two pun salah satu benda yang you have to look at, macam kalau kita tengok budak-budak muda. Budak-budak ada tak di, yeah, because they are using nicotine to keep their drive to keep their blood vessel pump, to increase heart rate, to increase all of this. And then kalau nicotine tambah dengan kopi, Tambah dengan kopi jantan lagi. Ini budak-budak muda suka. Tu yang mereka suka. So they got this, and then on top of that, dia punya sugar level nak less sweet ke, tambah lagi gula. So they got the recipe for disaster like that. So you keep perpetually hitting the body in. Tapi, is it normal dalam budak muda? Memang itu yang kita tak nak. Tak adalah, aku tak ada macam tu. Lain macam lah. No, I think nak katakan budak-budak muda dia nak eksperimen dia punya dia punya health tu. Darah panas. Tak perlu lah. Tak perlu. Matang awal ni, doktor. Tak perlu. Maksudnya, it's just like you need to understand self-discipline and accountability, responsibility. You tak boleh just macam bantai je sebabkan you mampu nak beli. And then another one more thing also, the impatient. Sekarang ni budak muda ni, dia punya situation is they are very impatient for things. Dia nak kerja cepat, dia nak kerja sikit, work from home. Lepas tu they have to go to a position where they want to chase things fast. They want to finish life fast. Dia nak jadi jutawan, nak jadi influencer, jadi TikTok influencer, macam-macam lah. Skip semua benda. So they want to go in that trajectory at very high speed. So high speed is same like driving a car. You want to go fast, You're going to push your body lah. You're going to be a Formula 1 driver. You tengok lah dia punya G-Force. Kau boleh terima tak G-Force tu? So you boleh cope tak dengan tu? So if you cannot cope, then you crash. Betul. Itu yang jadi mereka banyak ada masalah jantung lah, masalah ni. All of this would happen at a very very early age. Semua dah berlaku. Dulu orang macam 40, 45 and everything baru berlaku. Tapi sekarang ni kita dah makin muda kan. One more thing I had baca, fungsi cortisol ni actually dia counter effect of adrenaline. Counter effect adrenaline? How? Menarik ni. I don't know. Dr. Linda punya slide lah. Dia kata fungsi kortisol dia counter, maksudnya let's say lah malam waktu malam kalau orang main bola, adrenaline akan keluar, so heart akan jadi laju. Kortisol ni yang calm downkan jantung you. Wouldn't dia datang sekali ke? Dalam satu tempat, daripada satu tempat. Because kan? Kalau adrenaline tu dia lebih macam dia punya fight and flight response yang terlampau tinggi. So, kalau kita fikirkan tentang inotropes kan, so apa kita punya respon? Keep the pressure high. Memang constantly kita produce, tapi adakah kita akan produce banyak sangat adrenaline? Itu satu benda, because we are running from a problem macam tu kan. I see another unique perspective of between cortisol dengan thyroid. I always anggap thyroid ni macam tayar depan and cortisol tayar belakang. Ingatkan dia tayar kereta yang berbeza. Tak ada. Sebenarnya dia ada kena-mengena, betul tak? Dia dua-dua berkena-mengena. So kalau dia macam, bagi saya cortisol ialah short acting, thyroid is long acting. So kalau thyroid tu drop and dia bergantung pada thyroid, cortisol untuk bang, cortisol akan naik. Betul. So, kalau thyroid tu terlalu tinggi, tiba-tiba cortisol will start to go down, because they are coming from the pituitary gland, from the same region, anterior pituitary gland. Okay. Tahu memang nampak ni terlalu kompleks, tapi jangan risau. Sebab saya, Dr. Linda selalu mention, John, kalau nak bagi hormon thyroid, jangan lupa bagi cortisol. Check lah, sometimes need to check. Sebab kalau engkau push your badan, your metabolism, tapi your body cannot cope, you akan burn out lah. Maksudnya
kau nak improvekan metabolism, tapi your body punya stress, adrenal fatigue, macam mana dia nak catch up dengan dengan metabolism badan? Betul, but I think what she has a point lah. I would tie those two guys with vitamin D. At the end of the day, vitamin D juga. Vitamin D dia ada ni, sebab kena faham dari segi the parathyroid hormone duduk kat mana. Dekat thyroid lah. Thyroid. Apa fungsi parathyroid hormone? Kalsium lah. Kalau tak ada vitamin D? Tak boleh, kalsium tak ada lah. Faham. Kalau tidak, apa jadi kepada kalsium channel you? Banyak benda. Jantung ada kalsium channel. Itulah, muscle. You can go to all of this this kind of paradox you akan buka. So memang... macam Dr. John and myself, kita ni bila tengok pada masalah hormon ni dia very unique. Betul? It's a dance tau. You tak boleh tengok satu hormon je, oh thyroid you ada problem, adjust thyroid. No. Betul? It doesn't work like that. Kalau dia nak adjust insulin je, kita adjust insulin je, tak ada. Oh tak boleh mengandung, oh progesterone rendah, bagi tu je, tak boleh. Dia ada, dia memang benda tu memang 360 berkait, kita kena lihat. So memang sebab tu you duduk satu jam tengok patient. Betul. Banyak benda nak kena explain sebenarnya. Exactly. Dan nak bagi patient tu faham lagi kan. True. Okay, so to wrap up, apa tips you ada untuk patient-patient kat luar sana tentang adrenal gland? Tips dia macam saya cakap, balik ni tidurlah 3 bulan. Kau bayar gaji tak 3 bulan tu? Tapi aku lah orang pertama nak bayar 3 bulan ni tidur. Ramai orang angkat tangan kan. Tapi tu lah, kita hidup memang stres tu memang kena ada. Kita memang kena ada stres dalam hidup supaya kita tak stay, orang cakap tak stay dekat takut comfort, yang lama. Comfort zone kita. Kita kena ada stres supaya kita improvekan diri kita. Tapi jangan, you kena tahulah your body ability. Sampai mana limit you. Okay? So start find out apa yang menyebabkan badan kita ni stres. It can be anything. It can be people, place, kesihatan, pemakanan kita, relationship, exercise, stress, sleep, semua tu ada kena-mengena lah, sure, dengan true, stress. True. And then if you rasa you ada symptom adrenal fatigue ni, rasa macam perut tu naik buncit, you rasa fatigue, you rasa tak boleh lepas pukul 3 petang tak boleh brain dah, tak boleh jalan, tak boleh operate. And then you rasa macam malam tu you rasa macam hyper alert. These are signs and symptoms that you may be having adrenal fatigue, and the hormone yang you perlu check ialah cortisol. Betul. Okay, so yang test tu you boleh buat mana-mana. Tapi doktor macam dia, you susah nak jumpa. Okay, so you need to also know tahu juga siapa doktor yang boleh bantu you, because the big taboo is masalah kita juga. Satu benda, John, is the mainstream punya community tak anggap adrenal fatigue tu ada satu disease. Yeah, betul. Yang paling Tapi sebenarnya diorang tahu. They know masalah tu. It's a spectrum kan doktor. Exactly. From adrenal insufficiency to Cushing syndrome kan doktor. Yes. It's a spectrum. Spectrum ni kita tak ada diagnosis kan. Macam contohnya metabolic syndrome, it's not a diagnosis, tapi it's a, macam mana cakap, spectrum. Dia macam collection. Macam dia ada proses lah. You start kat sini, end up kat sini. Ada metabolic syndrome. Dia macam pelangi lah. Kau kata pelangi tu start daripada warna apa. Kalau satu warna ni tak cukup jadi pelangi. And one more thing kan, orang dekat luar sana diorang suka normalisekan things tau. Macam dia cakap, oh aku ni dah cepat penat, ini faktor usia, dah makin tua, normal lah. So tapi sebenarnya kalau you tengok orang-orang lain yang dah berusia, boleh jalan laju, boleh hidup sihat lagi, kenapa dia orang tak ada mentaliti yang macam tu? Faham tak? Maksudnya, kalau kita rasa badan tak sihat, kita akan salahkan faktor usia. Tak normal, betul tak doktor? Dia, yes, it's a yes and no lah. Because sometimes some people, they macam redor. Redor tu. Itu redor. Orang-orang macam ni, saya macam, kau tak nak because kalau jadi dia, better ke? It comes with a cost. Ya, betul lah. It comes with a cost. So that means if you nak seek expert punya advice, it comes with a cost. So, betul. So kalau majority population dia tak tahu pun, and then tak ada facility awam yang support this issue, maka dia macam ni ambil B complex lah, cuba ya lah. Mencuba. Cuba ya lah. So then it ends up there. Mungkin ada improve sedikit tapi core dia tak risau, because tak ada orang duduk dekat klinik kesihatan duduk dengan patient satu jam. Tak mampu. Kita je buat. Because the system kesihatan tu memang dia
dalam sistem kesihatan awam dia volume based. In a private facility is much more customer oriented. Kita tengok apa dia punya issue. So we have the gift to see patient dengan lebih lengthy consult. So we take that as our win lah. Betul. Of our pleasure being a doctor lah. Tapi kalau fikirkan ubah lifestyle, tak adalah makan kos mana, betul tak? Nah, itu the main. Tapi it involves discipline. Discipline is hard. Bagi saya macam, saya tak suka workout malam. So kalau macam nak main bola, futsal semua kan, saya takkan pergi main waktu malam. So kalau ada petang ke, morning I will go. Sebab malam memang ceritakan untuk rehat. Rehat. So I akan cuba elakkan benda tu lah. But betul. I like to hit the gym in the morning because cortisol is high. So the rep, the training tu lagi bagus pada. Tapi tak semua orang bernasib baik macam doktor. Tak adalah. Cuma kalau masuk, you nak masuk office plan lambat je. Pukul 11. Tak ada. Tak. I pukul 10 dah masuk dah. Okey. Orang lain pukul 8 cuma, dia cuma office. Macam I masuk gym 7:30 dah masuk gym dah. 7:30 1 jam. At the end of the day, you nak pergi ke tak sebenarnya? It's all about you. Kalau you masuk want kerja pukul 7, ngawal. Boleh kan? Betul. Boleh je kalau nak. Okey. So thank you Dr. John kerana sudi datang ke Lesung Batu Medic Show hari ini untuk discuss tentang masalah adrenal fatigue. Satu masalah kesihatan yang agak prominent these days. Tapi orang tak tahu simptom-simptom dan mana untuk dapatkan this kind of treatment. So memang this kind of treatment memang wujud. You boleh tanya dengan doktor-doktor berhampiran anda tentang adrenal fatigue. Kalau tak tahu, boleh tanya kami. Kita akan cuba direct you to the people yang boleh bantu you. Okay, sekian saja episod kali ini. Jangan lupa like, subscribe and share our channel Lesung Batu Medic Show dekat YouTube, TikTok dan juga Facebook dan Instagram. Sehingga kita bertemu di episod yang akan datang. Kita lesung kau-kau. Episod kali ini dibawakan khas oleh Wellcare. Semua suplemen Wellcare ni boleh didapati di farmasi-farmasi berhampiran anda. Ataupun pergi kepada link di bawah untuk tahu tentang produk-produk Wellcare.